Korang rasa macam tak nak spend banyak sangat duit dekat set mancing korang untuk main slow jig ataupun main bottom? Ni guys, ada satu set ni, ada 2 unit guys. Set pancing slow jig bottom Ryobi Various GA yang terbaru guys. Yang ini model C3030 PH model kayuhan kiri. Jadi sesiapa yang tengah cari setup jigging ataupun setup bottom nak main area Selat Melaka ni guys, batu 180 gram hingga ke 280 gram, setup ni memang paling sesuai. Jadi dekat sini rod yang aku bagi dekat korang, rod Daiwa Seagate SJ. Kita baru je restock rod Daiwa Seagate SJ ni guys. Rod Daiwa Seagate SJ ni ada 2 spek, PE3 dan PE4. Untuk panjang semua sama, 6 kaki 6. Lepas tu section dia one piece lah. Ni one piece. Powerlifting memang sedap. So siapa yang dah pakai rod Seagate, diorang tahulah macam mana action dia. Sedap lah depan dia. Depan dia tak keras sangat, lembut je. Nampak tu. Right. So harga dia korang boleh tengok dekat situ lah. Atau harga dia kalau korang nak, boleh DM kita dekat TikTok sekarang. Ini baru guys, saya bukan second hand. Untuk spek mesin, aku payung sikit spek mesin. Ini ratio dia 731, berat dia 335 gram, drag dia 10 kg, ball bearing dia ada 8 biji. Ini tali lah. Kalau tali yang Yamato kalau korang masuk 30 LB, lebih kurang dalam 300 meter ke 250 meter, macam tu lah anggaran. Jadi macam biasa guys, kalau korang berminat nak beli set ni, boleh screenshot whiteboard ni, DM kita dekat TikTok ataupun terus datang kedai kita. Alamat dekat atas tu, Orchid Tiger Kelang. Jadi macam biasa guys, apa-apa korang DM je. Dengan satu butang je guys, aku dah boleh tahu dah tali Yamato ni okey ke tak okey. Ini mesin test tali. Kita tiap-tiap minggu test tali Yamato nak bagi korang full performance. Jadi guys, tali Yamato ni dah lembut, dah licin. Dia memang number one lah. Sebab sekarang mesin memang sangat lembut guys. Dan kekuatan dia guys, Yamato punya tali ni, untuk 20 LB, ikan seberat 20 kg ke bawah dia boleh tarik. Sama dengan LB-LB yang lain. Dan untuk ketahanan dia guys, 5 hingga 10 tahun. 5 hingga 10 tahun korang boleh pakai tali Yamato.